Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bertemu lagi kita tuan-tuan dan puan-puan dalam siri penyampaian modul di bawah program Transformasi Sekolah 2025. Kali ini kita akan berkongsi modul 7 iaitu Digital Tools and Resources Pedagogi untuk Pembelajaran Bermakna. So, saya Ustaz Marzuki bin Hashim, Master Trainer Program TS25 yang juga pensyarah di IPG Kampus Sultan Abdul Halim. Dipertanggungjawabkan untuk berkongsi dengan tuan-tuan dan puan-puan sub-modul 7.4 Peranan Pemimpin Sekolah. So, bagi memudahkan proses pembelajaran kita, maka saya menstrukturkan proses penyampaian ini melalui carta alir seperti yang tuan-tuan dapat lihat di sini, di mana tuan-tuan dan puan-puan telah pun melalui proses pembelajaran modul 7 ini sehingga ke sub modul 7.3. Dan sekarang kita berada di aktiviti pengenalan sub modul 7.4. Dan bagi memastikan pembelajaran tuan-tuan dan puan-puan dapat dicapai dengan berkesan, maka kita telah merancang 4 aktiviti utama bagi sub modul ini, iaitu yang pertama aktiviti memahami makna koheren, yang kedua menghurai semua elemen dalam kerangka koheren, yang ketiga menyemak dan menilai amalan koheren di sekolah, yang keempat merancang koheren berasaskan model inquiry kolaboratif, dan akhir sekali kita akan buat rumusan tentang peranan pemimpin sekolah untuk pembelajaran bermakna melalui pemanfaatan digital. Setelah itu, maka selesailah proses perkongsian dan juga penyampaian sub modul 7.4, dan tuan-tuan akan mengikuti proses pembelajaran seterusnya modul 7 ini dengan sub modul 7.5, iaitu memanfaat alatan digital dan resource dengan facilitator atau master trainer selepas ini. So, tuan-tuan dan puan-puan, sebagai pengenalan, kita perlu tahu apakah objektif pembelajaran bagi sub modul ini dan juga apakah kriteria kejayaan bagi sub modul ini. So, objektif pembelajaran yang kita harapkan daripada tuan-tuan dan puan-puan, tuan-tuan dan puan-puan dapat menerangkan maksud koheren dalam kepimpinan sekolah, dan yang kedua tuan-tuan dapat menghuraikan semua elemen dalam kerangka koheren, dan yang ketiga tuan-tuan dapat mengaitkan peranan pemimpin sekolah dalam menggunakan kerangka koheren untuk pembelajaran bermakna melalui alatan digital. So, sebagai bukti kejayaan pembelajaran tuan-tuan dan puan-puan, maka tuan-tuan dan puan-puan diharapkan dapat membentang rumusan maksud koheren daripada beberapa konsep yang terdapat di dalam toolkit yang telah kita sediakan. Dan yang kedua, tuan-tuan perlu melengkapkan infografik kerangka koheren. Dan yang ketiga, tuan-tuan menggunakan proses inquiry kolaboratif untuk merealisasikan pembelajaran bermakna berdasarkan kerangka koheren di sekolah masing-masing. So, tuan-tuan dan puan-puan, seterusnya saya suka memperkenalkan modul ini berasaskan kepada sebuah buku yang ditulis oleh Michael Fullan, iaitu Koheren. Okey, ini bukunya. Koheren, The Right Drivers in Action for Schools, Districts and Systems. So, seluruh perbincangan kita bagi sub modul 7.4 ini berasaskan kepada buku ini. So, selamat bertemu lagi dalam slot seterusnya. Teruskan, terima kasih.